Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam podcast yang ketiga, iaitu dalam channel Pakcik React serta teman kita Ariel Lee. Halo guys, kalian sehat? Kali ini, teruskan Pakcik. Kali ini apa kita ingin podcast ini? Kali ini kita ingin bercerita sedikit tentang pengalaman semasa 2015 dulu yang pernah diceritakan yang aku menaiki Gunung Semeru. Dan ada benda misteri yang pernah berlaku semasa kami naik itu, terutamanya semasa turun, dan ianya diceritakan. Itu kira-kira tahun berapa tuh? Itu kira-kira tahun 2015 dulu berlakunya. Masa itu kau pergi dengan siapa? Masa tu aku pergi dengan lecturer, maksudnya aku punya pensyarah serta kawan-kawan yang lain lah, teman-teman yang lain. So gimana ceritanya? Apa pengalaman kamu ke sana itu? Beginilah, yang kita tahu lah sebelum kita pergi kepada ceritanya dulu, kita kena tahu lah yang Gunung Semeru ni dia ada beberapa misteri yang pernah berlaku lah sejak dan diceritakan sejak turun temurun, iaitu kepada misteri patung Arkopodo, prajurit Majapahit, penjaga gunung. Itu memang betul, itu salah satunya lah. Kedua, cerita seram kawasan Kelik. Ketiganya, Mahamero itu tempat tinggal para dewa. Ya betul. Yang keempat pula, wejengan Mbah Dipo, Kucen Gunung Semeru terkenal sebagai penjaga gunung tersebut lah. Dan juga di kawasan Ranu Kumbolo, di kawasan yang memang kawasan yang tasik yang sangat-sangat cantik, serta ada sangat-sangat cantik di kawasan Ranu Kumbolo itu, ada satu cerita dikatakan ada satu dewi cantik yang bisa berubah menjadi hewan di situ. Dan juga saya itu pernah mendengar, aku pernah mendengar juga yang di kawasan itu ada dewi yang menggunakan baju kebaya kayak gitu. Ada juga pernah diceritakan begitu. Tapi untuk dijumpai itu mungkin satu dalam 10.000 orang yang datang sana. Itu kita tahu lah. Tapi yang cerita yang kau ingin cerita ini pastinya cerita benar ya, yang kau sendiri merasa ya kan? Yes, ini yang betul-betul berlaku di mana semasa itu kami on the way untuk balik ke base camp lah. Base camp iaitu kawasan Malang semula, kawasan rumah di Malang. Tetapi ada satu benda yang sangat-sangat kritikal di mana sebelum kami bertolak untuk balik ke Malang, kami diarahkan oleh porter untuk sampai ke Malang, iaitu nama tempat tu lah Malang. Maksudnya sebelum sampai di Ranu Kumbolo lagi lah, disarankan untuk sampai sebelum maghrib. Jadi bila itu jadi kamu sampai nggak sebelum maghrib? Kami sebenarnya tidak sampai maghrib, kami sampai dalam 7-8 malam gitu. Kerana yalah time tu masih lagi orang panggil bocah yang suka sangat enjoy sampai untuk balik sebelum maghrib tu tidak kesampaian. Jadi dalam perjalanan itulah terjadi benda misteri ini. Yang gimana itu? Yang melibatkan semua ya? Enggak. Dia tidak melibatkan semua, tapi melibatkan kepada individu. Maksudnya di sini pensyarah aku sendiri yang ada di belakang lah untuk jaga kami semua, di mana kami berada di kawasan hadapan. Tapi kami ni agak bising lah juga, agak liar untuk berjalan ini. Dan pensyarah aku ada di belakang, serta time tu tengah berjalan lah di kawasan yang memang sangat kawasan kosong, seperti hutan-hutan begitulah. Sebab trend di Malaysia tidak sama dengan Indonesia. Di Indonesia tu dia banyak kawasan yang lapang, kawasan seperti tempat orang putih. Kalau kau masih ingat lo ingat di mana checkpointnya itu? Okey, checkpoint dia tu berada di kawasan dekat dengan Watu Rejeng. Maksudnya sebelum Watu Rejeng, seterusnya ialah Ranupani. Masa di Watu Rejeng tu kawasan yang memang kawasan lapang, kawasan hutan-hutan. Sebab porter di sana pun pernah menceritakan lah benda-benda yang misteri-misteri itu. Jadi mulut kena sentiasa jaga. Takut kita terpergi ke kawasan tu pula. Dan begitulah yang berlaku kepada pensyarah aku, di mana pensyarah aku ni dia jenis yang boleh melihat kepada benda-benda ini.
Maksudnya dia itu ada six sense lah Yes, gitu. dia ada Mata six batin sense. ya. Wow. And then bila dia ada mata batin itu, semasa dia berada di Watu Rejeng itu, waktu tu waktu maghrib, menjelangnya maghrib. Dan time itulah tiba-tiba Watu Rejeng itu berubah menjadi satu perkampungan. Wow. Di mana bila Watu Itu Rejeng itu berubah, kalau begitu itu bukan perkampungan orang biasa ya kan? bukan, itu sangatlah, sebab kawasan Gunung Semeru ini tiada kawasan perkampungan langsung. Hanya ada kawasan-kawasan base camp untuk berkemah, ataupun kawasan yang macam pondok-pondok kecil untuk letakkan barang, itulah. Tapi tidak mempunyai sebarang kampung pun. Maksudnya di sini artinya ada benda lain yang tinggal di atas gunung tu juga, di kawasan kaki gunung tu lah. Jadi sambung ceritanya semula. Bila pensyarah aku tu waktu tu berjalan bersama-sama kami lah juga. Time tu dia di belakang sekali. And then bila dia termasuk kampung tu, dia pun cuba untuk mengelak macam ada kayu-kayu. Dia lalu di bawah rumah. Rumah tu seperti rumah limas. Rumah yang ada kawasan lapang di bahagian bawah. Atas tu ada macam tempat ni lah, tempat orang tinggal. Jadi di sana time tu tiba-tiba terdengar suara aku di sana. Bila pensyarah aku terdengar suara aku, terus kampung tu hilang semula. Wow. Time tu Itu aku, maknanya perkampungan itu hilang selepas ada orang lain yang hadir interfere. lah ya kan? Ya betul, ada orang lain mengganggu. Tetapi bila Nasib ya, sebenarnya itu nasib ada suara kau ya. ya time tu aku juga tengah menyanyi. Tengah membuat itu bising lah time tu. Gila, menakutkan guys. Lepas tu bila sudah macam aku sudah start untuk senyap, sebab time tu sudah macam stres kan, penat. Jadi pensyarah aku pun teruskan perjalanannya. Dia rasa macam apa benda yang berlaku tadi kan. Tiba-tiba dia tersedar dan sekali lagi dia termasuk semula di kampung itu. Ada kembali. Yes, masa dia kembali ke kampung tersebut, dia hampir terlanggar dengan tiang rumah yang ada di situ. Guys, benda ni sebenarnya susah ingin percaya guys, tapi this is a reality ya. Ini bukan cerita orang ya. Ini Pakcik sendiri yang pergi ke sana dan bersama-sama teman dan juga pensyarahnya pergi ke sana. So ini adalah cerita benar ya guys. So dengarkan aja lah dulu. Selepas dia ingin terlanggar tiang rumah tersebut, apa kejadiannya? Lepas tu pensyarah aku pun cuba untuk mengelak lah tiang tu. Selepas dia elak pun dia ternampak macam ada satu jalan yang berada di kampung tu. Kampung tu seperti kampung-kampung pada tahun 80-70-an begitu. Banyak enggak rumah itu? Dia ada bersusun seperti macam apa, ada 10 rumah bersusun dengan satu jalan di hadapan. Jalan yang dia ingin pergi itu menuju ke Gunung Semeru itu ya? Bukan, jalan itu menuju, nasib jalan tersebut menuju kepada hala untuk kami balik. Maksudnya ini ketika balik ya? Yes, betul, ketika balik. Dan bukan jalan tu menuju ke arah lain. Kalau sekiranya jalan tu ke arah lain, artinya confirm pensyarah aku akan hilang di situ juga. Ya benar-benar ya Allah, merinding gue, gila. Jadi terpaksa pakai jaket dan menghilangkan merinding. Lepas tu daripada situ juga dia pun ada ternampak lah, tapi penampakan dia kepada orang-orang di sana tu sangat kabur begitu. Cuma dia nampak rumah lah, sebabnya yang orang-orang di sana tidak melihat mereka langsung, tidak melihat pensyarah aku sendiri, tapi hanya sekadar lalu di tepi, lepas tu jalan di sana membuat aktiviti masing-masing. Tapi yang pernah dia ceritakan, orang yang ada di kawasan itu ialah seperti berpakaian cantik, seperti berbaju kebaya ada juga, sambil tu pakai kain sarung. Tidak nampak seperti orang misteri pun. Ya, tetapi tidak nampak mukanya ya. Tidak perasan pun muka dia macam mana. Itu seperti khayalan juga lah gue rasa. Nampak seperti khayalan lah juga, tapi yalah, kita sendiri pun tidak tahulah benda tu misteri ataupun tidak. Cuma kita kena ingatlah bahawa
kita sebagai manusia nih mestilah ada kaum-kaum yang tinggal juga di sini selain pada Ya, jin pun ada kita juga. kena paham yang di dalam bumi ini, dalam dunia ini bukan aja makhluk seperti kita yang ada ya. Betul. Tetapi untuk melihat sesuatu yang kayak begitu itu sebenarnya nggak semua orang beruntung ya. Beruntung kah ataupun apa itu? Saya tahu lah itu beruntung Ya, apa. ya. Karena kita nggak tahu lagi kalau coba guys bayangkan ya guys kalau pensyarah itu, lecturer itu masuk ke dalam kawasan perkampungan tersebut dan tidak kembali lagi. Wah, sedangkan mereka itu pun bukan daripada negara itu, mereka daripada negara Malaysia. Wah, itu pasti menjadi satu berita yang sensasi ya pada masa itu sekiranya beliau hilang. Betul. Maksudnya di sini kita kena menjaga adab lah, menjaga adab masing-masing di tempat tuh. Jangan lagi satu, jangan pernah celupar. Jangan pernah bercakap tinggi. Sombong. Ya Di atas sombong gunung. seperti macam bila kamu lihat hutan itu, gue tahu ini, Oh, jangan, aku tahu jangan, ini jangan. hutan ini gimana, gitu. Betul. Karena Wah. setiap pergunungan itu pasti ada penunggunya. Itu benda yang betul lah. Ya, karena tapi benar ya guys, jangan sesekali mengatakan tidak untuk makhluk lainnya, karena kita kena paham jika kita itu beragama Islam, kita juga tahu yang kita ini ada makhluknya jin, ada manusia dan juga ada syaitan dan iblis itu ya. So guys, jangan sesekali rasa benda begini seperti permainan ya. Mendaki itu ya mendaki, itu sekadar hobi ataupun lawatan wisata itu. Tapi jangan sekali kita bercakap benda yang asing. I mean, bila terlihat sesuatu di sana seperti kita lihat aneh ya dan kita tegur. Jangan guys, jangan sekali gitu. Bahaya itu guys. Wah. Lepas tu disambung semula. Jadi bila sudah sampai ke base camp kami, yang base utama lah di Malang, selepas daripada Ranupani itu, lepas tu barulah lecturer aku tiba-tiba rasa penat, rasa pening, dia pun lalu langsung tidur terus. Jadi kami pun macam anggap macam oh dia terlalu penat kan, sebab mukanya memang pucat habis. Mukanya serius pucat selepas dia turun dari tempat itu. Wah. Jadi Itu macam mungkin sebab ada beberapa porter lah yang guide di sana pun ada tanya juga lecturer ni, kenapa mas, ada apa-apa yang berlaku kah? Jadi lecturer aku pun jawab lah, tiada apa-apa lah, cuma penat begitu. Dia tidak mau bagi tahu lagi lah apa yang berlaku. Selepas tu macam keesokan harinya baru dia ceritakan sama kami selepas kami tinggalkan di kawasan Malang tu, pergi kepada Surabaya, baru dia ceritakan semua apa yang berlaku, apa benda yang berlaku sebenarnya masa dia turun daripada tempat tu. ya, karena saya tahu juga, yang aku tuh tahu keadaan lecturer itu pasti dia masih lagi takut ya untuk ceritain apa yang berlaku karena dia masih di tempat itu guys. Siapa tidak takut guys. Tapi itu pengalaman yang seram ya. Kalau pengalaman yang Itulah. menarik itu apa sih di sana? Pengalaman menarik di sana tu dia punya suasana lah. Suasana tu memang tidak akan dilupakan selama-lamanya kerana setiap checkpoint pasti ada kawasan yang sangat-sangat cantik. Sangat-sangat berbeza. Maksudnya di sini ada kawasan seperti New Zealand, ada kawasan seperti Afrika begitu, ada kawasan seperti negara ni. Dia banyak keunikan dalam satu tempat. Tapi yang paling enjoy itu pastinya di puncak Mahameru ya. Paling enjoy selepas memanglah selepas naik tu memanglah sangat-sangat enjoy. Disebabkan di atas itu kita boleh menyaksikan lava yang masih hidup. Dan kita boleh dengar seperti ada giant tengah masak nih nasi, masak air di atas tu. Bunyi macam orang tengah memasak. Itu di Ranu Kumbula ya gitu. Itu dinamakan sebagai Mahameru atas sekali. Ranu Kumbolo tu bahagian bawah. Ranu Kumbolo tu bahagian ada 2 gunung, 2 bukit, dan di situ timbulnya matahari. Tidak silap sunrise ke sunset begitulah. Ni sunrise. Wah, sunrise tapi di sana juga gue dikabarkan di tempat itu juga misteri seperti adanya ikan emas,
Nah, yang betul. sebagai penjaga, dan juga yang paling misteri itu yang paling famous lah, ceritanya itu yang terkenal yaitu misteri Arkopodo. Betul. Itu Yang kami dimana tidak. dua patung gaib ya, sang prajurit kerajaan Majapahit itu. Tapi nggak semua orang nampak. Tidak. Tidak semua. Itu tidak tahulah sama ada beruntung ataupun tidak yang boleh nampak itu, tapi so far ya aku naik sendiri, alhamdulillah lah tiada benda-benda yang berlaku lah. Ya, Semuanya kecuali smooth. dengan pencara lo itu aja. Betul. Dan tentang Embah Dipo juga, di sana itu gunung aktif ya. Betul, situ gunung aktif. Dan satu lagi ada satu lah yang pernah diceritakan, di mana ada satu tanjakan selepas kawasan Ranu Kumbolo itu dinamakan sebagai Tanjakan Cinta. Kenapa dipanggil sebagai Tanjakan Cinta? Tapi Kenapa? ini secara inilah, kalau bagi orang di sana bagi tahu Tanjakan Cinta itu adalah untuk psikologi, di mana orang sudah penat menaiki gunung kawasan checkpoint tuh. Jadi bila disebut pasal Tanjakan Cinta, pasal jodoh itu, baru orang semangat untuk naik ke atas, untuk ke puncak. Aku itu ingat bila orang jomblo itu pergi ke sana terus bertemu jodoh gitu. Mungkin itu adalah satu benda yang misteri lah. Mungkin juga berlaku dengan diri aku sendiri, di mana aku naik dan berjumpa jodoh selepas itu. So bagi kamu ya, adakah sepatutnya kita akan naik ke Gunung Semeru ini? Kalau contoh lah kan, macam latihan kita di Gunung Malaysia tidak akan sama dengan Gunung Semeru, kerana Gunung Semeru dia punya degree Celsius berbeza dan berdebu. Sejuk nggak? Sejuk. Kadang-kadang kesejukan dia tu boleh cecah negatif. Kawasan Ranu Kumbolo lah, kemungkinan lah boleh sampai negatif. Dia ada musim-musimnya. Tapi kalau Panas tidak, juga. dia bukan panas dia juga. Sejuk yang kering. Sejuk kering. Sejuk kering ni dalam berapa darjah Celsius dulu kami pergi? Mungkin dalam 13 hingga 20 degree lah. Oh, masih sejuk lah, masih selesa juga lah mendaki. Dan aku masih lagi memegang baju yang digunakan itu, ya ini baju daripada buatan Indonesia yaitu Consina. Wah, mantap guys. Ini adalah baju yang realnya naik ke Gunung Semeru ya. Yes, betul. Udah dibasuh nggak? Sudah lama sudah basuh. Masih ada bau-bau Gunung Semerunya nggak? Ada tuh. Tapi guys, ini cerita nih sangat misteri ya. Kepada sesiapa yang ingin ke Gunung Semeru itu, boleh bagi sedikit tips nggak? Jangan berisik, jangan berkata-kata apa. Bagi sedikit tips untuk naik ke Gunung Semeru itu. Maksudnya di sini kalau mau bagi tips tuh susah lah, sebab guide ke porter sendiri pun bagi tahu, sebab ada pernah tanya lah juga dulu kan, yang kamu ni naik berkali-kali tidak penat kah? Lepas tu dia pun bagi tahu lah, kami sendiri pun sebenarnya penat juga. Tidak kira berapa kali pun kami naik tetap akan penat. Dan satu lagi, mulut tu memang kena sentiasa jaga lah di sana. Jangan bercakap terlalu kasar, terlalu kuat, sentiasa menikmati alam itu, dan kita kena sentiasa menjaga diri lah. Maksudnya di sini itu bukan tempat kita. Jadi kita kena pandai untuk mengawal diri daripada melakukan kesalahan ataupun membuang sampah. Itu keutamaannya. Dari Jangan segi mengotori. dari segi persediaan itu physical atau mental udah kita tahu. Dari segi seperti makan, minum itu perlu banyak bawa air kah, makanan kah, gimana? Sebenarnya yang itu kita sendiri boleh prepare ataupun bayar porter itu untuk mendapatkan makanan daripada mereka juga. Kira tengok kemampuan masing-masing lah. Diorang sudah provide macam-macam, jadi untuk kesenangan diri kita sendiri juga. Tapi mostly kami time tu bawa makanan sendiri. Dan makanan itu semua nasi menjadi beku. Oh, okey. Yang last kali ya, soalan gue yang last kali ya. Apa kenangan, apa yang paling tidak pernah dilupakan berada di Indonesia itu bersama teman-teman, gimana? Ceritakan pengalaman sedikit aja.
Pengalaman yang paling tidak terlupakan ialah di Semeru itu ya? sewaktu menaiki puncak. Kerana itu paling mental. Time tu paling mental, serius, mental gila. Sebabnya kami menaiki puncak itu pada sebelum maghrib dan sampai di atas puncak subuh. Dalam Wow. 4-5 pagi gitu. Maksudnya ke puncak itu sendiri akan mengambil masa lebih dari 10 jam gitulah. Maksudnya di sini ada beberapa daripada rakan-rakan kami yang memang super fit, bolehlah sampai seawal yang mungkin. Tapi ada yang jenis yang memang yang slow gitu, bolehlah sampai 10 jam begitu. Boleh berlaku. Yang santuy aja lah. Maksudnya di sini kita naik 3 kali turun naik berapa? Naik 3 kali turun 1 kali. Naik 1 kali turun 3 kali. Itu dia punya perumpamaan. Oh ya kan. Padahal puncak itu sendiri pendek saja. Cumanya dia punya angle terlalu curam dan berpasir. Disebabkan itu bila naik macam tidak pandai ni pergi atas. Cuma yang paling indah tu bila di atas tu bahagian on the way pergi puncak, kita boleh nampak bulan yang memang cantik, yang bukan di atas kita tapi berada sama level dengan kita, bulan tu. Macam wow, cantik. Ya guys, so guys, mungkin ini adalah satu sharing yang sangat bermanfaat untuk kita ya. Betul. Mungkin ada yang ingin naik ke Gunung Semeru, kamu boleh mungkin nanti Pak Cik sharekan dengan siapa foto itu. Foto-foto. Mungkin masih ingat lagi enggak? Nanti kita cari dia punya sumber. Ada juga lah yang ni boleh dikatakan orang-orang yang terlibat seperti Cahyo, Adi Siswanto, Kit, Ibnu Badar Pepi, Koper, Aresandro, dan geng-geng yang ikut ini seperti lecturer aku iaitu Saifuddin, Architecture Republic, Haji Malik, Abdul Razak, Intan Jailani dan banyak lagi lah yang join. Wah guys, ramai-ramai itu kita naik Semeru bareng lah. Betul. Wow, sangat tapi misteri kalau tidak fit tu betul. Tapi kalau tidak fit tu janganlah dulu naik Gunung Semeru. Pergi Gunung Bromo sajalah untuk santai. Ya. Mungkin kita akan ada cerita yang kayak gini lagi guys. So teman kita itu udah di Indonesia itu banyak kali ya guys. Yes. And kalau kalian ada sebarang macam pengalaman untuk di-share, ya pengalaman misteri juga, sila komen di bawah. Boleh komen down below sebab kita ingin mencari cerita-cerita yang menarik juga ini untuk bersama-sama kita. Mungkin kita punya cerita itu berbeda ya. Betul. So mungkin itu saja cerita kita untuk podcast yang ketiga untuk kali ini. Yes. Wah, mantap guys. Ini benar-benar bikin merinding ya, misteri banget ya. So yang tadi kita dapat pengajarannya ada 3 itu. Jangan bermulut cilupar, ya. Kedua, sediakan physical dan mental kalian. Dan yang ketiga adalah nikmati keindahan alam dan fauna itu. Betul. Kerana pada tahun 2015 itu peralatan seperti kamera itu belum canggih sangat lagi seperti sekarang ni. Jadi untuk menggambar tempat tu sangat limited lah, sedih juga lah. Pasti kalau seronok ya kalau itu ada drone itu. Yes, betul. Tapi itu kan 2015 guys. Betul, so lama. Mungkin itu saja cerita untuk kali ini. Jangan lupa untuk support Pak Cik React untuk lebih maju dan berkembang ya guys. Jangan lupa ada ayam di sini guys. So itu saja untuk kali ini, kita akan jumpa the next video. Assalamualaikum, bye bye.